Hello guys, Assalamualaikum. Selamat datang ke channel saya Bakri. Welcome to Bakri 69 YouTube channel. Okay, saya sedang membuat taman di belakang rumah atau dipanggil backyard garden. Dalam 2-3 siri yang sebelum ni saya dah tunjukkan saya punya progress sikit lah. Okay, tapi hari ni saya nak bawa saudara-saudara dari semua berjalan sejauh mana saya punya. Sebab ada dalam itu subscriber tu tanya luasnya tanah jadi saya nak bawa lagi pergi ke hujung sekali lah. Kita jalan daripada sini sampai ke hujung tengok apa yang ada. Okay, jom. Okay, di sebelah kanan saya ni ialah pokok cempedak. Okay, pokok cempedak. Buahnya biasanya banyak jugalah. Biasa dia jadi banyak. Okay, ni tak ada buah. Okay, pokok ni dah lama, lebih 20 tahun. Okay, jom, kita jalan. Ini tempat sampah lah. Kalau di kampung, kita kumpulkan sampah dan kita bakar sendiri ya. Sampah. Okay, hasil bakaran sampah tu kita ambil balik. Dia punya hasil bakaran dia tu. Dan jadikan baja untuk pokok-pokok. Okay. Okay, ni pokok apa ni, saudara? Pokok apa ni? Okay, ni pokok lengkuas. Tapi ini lengkuas kampung. Lengkuas kampung ni dia lebih kecil. Tapi rasa dia lebih sedap daripada lengkuas yang kita beli kat pasar raya lah. Yang lebih besar tu. Okay, come. Okay, sini pokok manggis. Okay, pokok manggis ni. Lalu kita letak tin kat bawah ni kan. Tin ni. Kenapa? Okay, ni sebab kawasan ni ada babi hutan. Okay, bila babi hutan masuk, dia suka makan kulit pokok manggis ni dan menyebabkan pokok tak sihat lah. Jadi kena ikat tin macam ni. Dekat pangkal dia. Okey. Mari. Okey. Ini adalah pokok-pokok limau purut tu. Pokok limau purut ni biasa kita ambil daun dia untuk masakan. Tom-yam lah. Okey. Atau goreng apa-apa kita masukkan juga daun limau purut. Dan ada buah juga kat atas tu lah. Buah biasa ada jugalah orang cari untuk buat perubatan apa tradisional lah. Okey. Ini buah dia lah. Buah limau purut. Okey. Okey. Mari ya. Okay, kawasan belakang ni banyak saya tanam pisang. Tapi pisang ni tak terjaga sikit lah buat masa sekarang ni ya. Okay, lagipun monyet banyak. So dia banyak dia ganggu pokok-pokok lah. Nanti saya kemaskan balik kawasan ni. Okay, sebelah kiri sana ialah pokok kantan. Okay, itu pokok kantan. Okay, bunga kantan kita gunakan untuk masak. Biasa di sebelah utara ni orang guna untuk masak asam pedas ataupun laksa lah. Gunakan bunga kantan. Mahal juga di pasaran. Okay, mai. Oh, daun apa ni? Oh, ni pokok apa? Okay, ni pokok. Saya tengok ni. Okay, ni pokok matua. Matua. Okay, hari tu saya cakap pasal lychee Brazil. Macam ni, lychee Brazil ialah pokok yang berbeza. Yang ni matua. Okay, matua pokok dia macam ni. Okay. Oh, ni pokok matua lagi. Okay. Okay, jalan. Ada buah saya nak tunjukkan. Oh, ni buah matua. Buah matua yang masih muda lagi lah, belum tua. Okey, di buah matua. Okey, pokok dia tinggi ya, panjang. Okey, mari sini. Ini dah penghujung tanah saya tadi lah daripada depan. Okey, ini ada pokok pokok durian lah. Pokok durian tahun lepas dia berbunga sekali tapi belum lekat buah lagi lah, belum jadi lagi. Okey, mari sini. Tak banyak pokok durian lah, saya pokok lah. Okey. Kat sini kita ada pokok manggis lagi. Okey. Sebelah ni pokok dokong. Okey. Oh, pokok dokong ni dah berbuah lah. Setiap tahun dia berbuah. Ni ada dua pokok lah. Tinggi dan sana. Okey. Depan ni pokok manggis lagi. Pokok manggis banyak. Ini hasil tanaman bapa saya dulu lah. Pokok manggis ni dia hidup lama lah. Macam besar ni pun dah berapa tahun ni. Dia punya usia ni. Okey. Keluar balik sini. Okey. Pelan-pelan. Okey. Ni pisang 40 hari ataupun pisang lemak manis lah. Yang saya cerita tadi. Kawasan ni semua pisang lemak manis. Okey. So, pisang 40 hari. 40 hari berada jadi buah tu dia boleh dimakan lah. Okey. Pisang ni boleh buat gulai. Kalau dia dah tua sikit lah. Okey. Buat gulai pisang lah. Orang utara buat gulai pisang. Okey, mari sini. Okey, kalau di sini kita tengok pokok ciku. Okey. Pokok ciku ni banyak jugalah, ada 5-6 pokok pokok ciku. Okey. Dulu saya pernah buat video satulah untuk mengenali ciku yang sudah tua. Ha, contohnya macam ni lah.
Okey, macam mana nak kenai dia, siku ni boleh dipetik ke belum. So, kita garis sikit. Okey, kalau warna dia hijau kekuningan, itu dia sudah tua lah. Yang ni belum lagi. Okey, tunggu seminggu lagi, insyaAllah. Okey, buah siku dia jadi sepanjang tahun lah. Sepanjang tahun ada buah. So, kita boleh pilih lah yang mana besar-besar yang dah tua tu. Saya kait dan peram lah. Boleh makan sepanjang tahun. Eh, buah siku madu ni manis tau. Oh, siku madu. Okey, manis sangat lah. Kalau orang ada kecil manis, jangan makan. Makan sebiji cukup. Jangan makan banyak lah. Kecil manis, darah, apa, gula naik. Okey. Kita mai ke sini. Ini kolam ikan lah, lama dulu. So, dalam kolam ikan ni, saya tanam pokok selom dan pokok kesum. Okey. Pokok selom dan pokok kesum. Sebab pokok-pokok ni, dia tumbuh dalam kawasan berair lah. So, sesuai sangatlah dalam kolam tinggal ni. Okey. Ini pun biasa orang datang carilah. Kalau kawasan utara ni banyak orang buat laksa semua kan. Orang cari pokok ni. Okey, Mai. So, kita kembali ke tadi pokok pisang tadi lah. Pisang raja. Okey, sebenarnya saya tak berapa jaga sangat pokok pisang ni. Pisang ni sebab dia dah kena penyakit. Dia tak sehat sangat. So, mungkin saya buang. Kemudian saya cubalah nak bela anak-anak pokok pisang tu. Bajarkan balik. Kalau boleh dipulihkan lah. Kalau tak boleh, mungkin saya buang semua pokok pisang ni. Mungkin tanam semula. Ataupun tanam pokok lain lah. Atau buat projek lain. Okey, selesai itu saja. Kita dah sampai ke hujung. Tak luas mana pun tanah saya lah. Sebab tu saya tak panggil dia ladang. Saya panggil dia lebih pada taman lah. Saya nak buat taman tadi ya. Pada jalan tadi tu saya nak buat direct sampai ke hujung. Dan di situ boleh ke kanan, ke kiri ya. Ada macam-macam pokok lah. Maksudnya taman di belakang rumah. Okey. Pada subscriber, teruskan follow. Okey, insyaAllah lepas ni bila ada projek saya akan upload dalam my YouTube channel Bakri 69. Jangan lupa follow terus Backyard Garden.